Assalamualaikum dan selamat petang. Okay, untuk hari ini, saya nak berkongsi. Untuk hari ini, saya nak berkongsi satu aplikasi yang pada saya. Pada saya, memang pada saya yang terbaiklah, yang pernah saya pernah guna. Sebab saya dah banyak guna aplikasi dalam kelas. Tetapi aplikasi ni, saya boleh gabungkan banyak-banyak aplikasi dalam satu. Ya, lepas tu saya tak perlu nak download apa-apa sebabnya dia berada di PowerPoint. Okey, sebab saya sendiri memang gunakan PowerPoint untuk kelas saya. Jadi saya tambah aja dengan aplikasi ni. Okey. Okey, ini objektif kita lah untuk hari ni ya. Untuk kelas pun kita ada objektif kita. Okey, so di akhir perkongsian ni saya harap rakan-rakan akan dapat membina kuis lah di PowerPoint sendiri. Ya, tak perlu nak buat di tempat lain. Okay, dapat menguasai jenis soalan. Okay, ada beberapa jenis soalan di quiz, di class point ni untuk kita guna, untuk kita buat quiz. Dan kita boleh menggunakan live annotation. Saya tak tahu apa bahasa Melayu dia. Live annotation tu maksudnya kita boleh tanda terus dalam PowerPoint kita tu sendiri. Okay. Ni kita punya layout untuk petang ni lah. Okay, saya akan mulakan dengan pengenalan. Lepas tu saya akan tunjukkan beberapa yang saya dah buat supaya rakan-rakan nampaklah dia punya gambaran macam mana benda ni. Lepas tu kita akan buat hands on sikit. Nanti rakan-rakan jadi macam pelajar kita lah. Macam mana pelajar kita buat, nanti rakan-rakan akan buat. Okay? Lepas tu nanti kita akan buat penutup sikit lah. Okay, so ini ialah layout kita punya PLC petang ni. Okey, kita mula dengan pengenalan. Okey, sebelum tu kita nak tahulah kan apa itu class point. Okey, class point ialah powerful interactive classroom quiz tool that helps you bring strong live engagement with students and improve their learning outcome. Okey, saya suka kepada live engagement ni. Memang betul. Okey. Pelajar yang tak nak bercakap pun dia akan ada bahagian tu kita panggil nama dia, dia akan terpaksa bercakap. Macam tu. Okey. Lagi. Kenapa pilih class point? Okey. Nombor satu. Fully integrated. No need to use other platform dah. Okey. Nombor tu. Reuse existing slides content. Okey. Kita dah buat PowerPoint. Selama ni kita buat PowerPoint. Tapi kita hanya buat slide saja. Kita tak ada interaktif pun menggunakan PowerPoint tersebut. So kita menggunakan class point ni is like macam add-in kepada PowerPoint kita. Jadi secara tak langsung PowerPoint kita menjadi interaktif. Okay, so 100% compatible with PowerPoint. Dan satu lagi macam saya cakap tadilah. Tak perlu, pelajar tidak perlu install. Cuma cikgu je yang akan install. Akan download. Pelajar tidak perlu. Pelajar hanya akan diberi kod. Dan isi kod kelas tu dan dia boleh terus jawab di telefon mereka. Okey. Baik. Di class point ni ada beberapa jenis soalan. Okey. Nombor satu ialah multiple choice activity. Kita boleh buat soalan multiple choice di menggunakan class point ni di PowerPoint kita. Contoh, kita dah bagi penerangan, lepas tu kita nak tahu mereka faham ke tidak, kita buat satu soalan multiple choice. Okay, di slide seterusnya daripada kita punya bahan, contoh mungkin ada bahan bacaan kita. Okay, the next slide kita buat multiple choice activity. Ataupun kita buat short answer activity. Okay, mungkin kita dah bagi penerangan, kita nak tahu mereka faham ke tak. Okay, kita boleh buat short answer activity. Ataupun kita boleh guna word cloud activity. Slide drawing activity. Contoh, cikgu matematik kena buat CX part CY tu kan. So nak mereka gariskan di mana kedudukan koordinat 1.2 tu kan. So nak suruh mereka buat garisan tu. Boleh. Boleh. Okay. Seterusnya, yang ini image. Kita pakai pointer lah. Okay, image upload activity. Ini memang budak suka lah. Ya, saya suka juga suruh mereka upload gambar mereka. Mereka pun upload gambar. Okay, contoh
Kadang-kadang saya suruh mereka buat esay. Okey, saya bagi mereka buat esay. Mereka snap. Lepas tu, mereka upload dalam ni. Mereka upload dalam ni, kenapa? Supaya nanti dalam kelas kita boleh bincang sama-sama. Okey, image upload ni apa sajalah. Okey, mungkin hasil kerja macam seni contohnya. Nak tunjuk hasil kerja. Okey, upload. Jadi nanti dalam kelas kita boleh tengok semua hasil kerja pelajar kita ni, semua boleh tengok. Dan kita boleh komen masa tu. Okey, yang ini macam mana? Okey, berapa markah kita boleh bagi yang ini? Di mana kekurangan dia? Kita boleh tunjuk kat mereka. Okey. Selain pada tu, kita boleh juga buat live quiz competition. Ini selalu kalau saya selalu buat, saya guna Quizzes ataupun saya guna Kahoot. Okey, tapi Quizzes tu sesuai bila soalan tu banyak, macam 30 soalan macam tu kan. Yang ini quick poll pun boleh dan pick a name. Ini yang saya cakap ni, pick a name. Okey, bila pelajar dah masuk dalam kelas kita, nanti kita akan buat. Okey, ada satu bahagian. Okey, kalau tengok daripada paparan saya, okey, sekarang paparan saya ni ialah dalam bentuk class point. Okey, apa beza dia? Ini class code dia. Ada class code kat atas ni. Okey, kat bawah ni ada button-button ni dan di sini ada pick a name. Okey, tapi syaratnya pelajar kena masuk dululah dalam kelas kita tu dulu, barulah kita boleh pick a name. Kalau sekarang contoh saya pick a name, tak keluarlah sebab tak ada siapa. Okey, jadi nanti kita akan buat. Alright, okey. So inilah antara jenis-jenis soalan yang kita boleh gunakan dengan PowerPoint kita. Ya. Yeah? Okey. Okey. So kita nak get to know me lah. Kita nak get to know class point itu. Okey. Pertamanya ialah kita kena masuk kepada dia punya web. Okey. classpoint.io. Okey, classpoint.io. Okey. Kita akan keluar paparan macam ni. Okey. Jadi lepas ni kalau ada laptop nak buat hands on sekali pun boleh. Okey, boleh masuk ke classpoint.io. Selepas itu ada free download. iPad ni dia sebab dia compatible kat sini. Nanti saya buka dia punya website tu, kita baca. iPad saya rasa tak, saya tak pasti boleh tak boleh. Okay. Ini inilah yang paparan kita akan dapat. Jadi kita free download je. Okay, free download. Apa kita buat? Kita hanya perlu isi nama, email kita dan organisation ni optional. Lepas tu download. Okay, bila dah download, okay, bila kita dah download, nanti di PowerPoint kita akan keluar satu button, ignore class point. Okay, ignore class point bila kita dah download. Okay, dan apabila kita dah download juga, dia akan keluar paparan ini. Welcome to class point. So bila ada kata welcome to class point ni, maksudnya kita dah download lah kita punya class point. Kita dah boleh guna dah. Okay, macam mana nak guna nanti saya tunjukkan. Okay, so ini dia punya first step dia lah. Okay, first step dia. Okay, ini dah saya dah tunjuk. Okay. Okay. Baik. Apabila kita dah download class point tu, okay, di bahagian paparan kelas PowerPoint kita di atas ni, okay, yang saya tunjukkan kotak kuning ni, okay, ini ialah paparan-paparan yang berkaitan dengan class point. Kalau tak ada class point, yang ini tak ada. Nanti cikgu boleh tengok beza dia lah. Okay, beza dia. Kalau tak ada class, ignore class point ni, paparan ni tak ada. Okay. So bila kita dah download, dia akan keluar paparan ni. Okay, paparan ni ada annotation setting. Ini pen dia. Ada whiteboard. Nanti saya tunjuk detail dia lah. Ini ada dia punya jenis soalan yang kita nak buat. Okay, multiple choice, word cloud, short answer, slide drawing, image upload.
Okey, yang pool tadi, pool dengan pick a name tu dia berada di bawah apabila kita buka paparan slideshow. Kita kena buka mode slideshow, barulah kita akan nampak paparan quick pool dengan pick a name di bawah slide kita. Okey? Okey, so ini paparan pertama. Okey. Next. Okey. Di annotation setting ni, pen-pen ni, kita boleh tukar color-color pen ni. Okay. Yang dia bagi as a default ni hitam, hijau, merah, biru. Contoh, kita boleh tukar kalau kita tak nak. Ya, yeah, kita tukar siap-siap. Okay, jadi bila kita nak annotate, contoh sekarang saya nak tulis ni. Kita boleh tulis ni. Sebab tu saya kata boleh tanda kerja budak terus. Okay. Jadi kalau di sini kita tak boleh nak tukar. Kita tukar siap-siap masa dalam slide kita. Kalau kita tak nak color ni lah. Kalau kita tak sempat tukar, kita terpaksa guna yang default ni lah. Okay. Okay. Kenapa dia rakan tak boleh masuk ke ni? So, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bila kita nak guna tu, kita boleh pakai mouse kita je ke? Ke memang kena ada special pen ke macam mana? Tak payah. Sekarang ni saya pakai mouse sendiri. Mouse saja. Okay, mouse lah kan? Ya, yeah, right. Sekarang saya pakai mouse. Unless tapi, like if you have a touch screen tu lain-lain ya? Ya, yeah, tapi kalau setengah-setengah orang dia pakai tablet. Tablet tu sebab nak tulis cantik. Kalau pakai mouse kan tak cantik. Macam ni kan? Apalah, tak cantik tak pun. Kan, okay, okay. Thank you. Okay. So, kalau ada pen tablet tu, boleh juga guna pen tablet. Okay? Tak ada masalah. Okay? Okay, next. Okay, ini adalah whiteboard. Okay, whiteboard ni untuk apa? Contoh ya, contoh. Cikgu Max nak apa? Kertas kotak-kotak tu kan? Apa yang cikgu boleh buat ialah cikgu cari image tu dulu. Cikgu cari image tu dulu. Nanti letakkan di bahagian whiteboard. Jadi waktu cikgu present, contoh kat sini ya. Dekat bawah ni pun ada juga butter whiteboard ni. Katalah sekarang ni saya nak present. Okay. Okay, sekarang saya tukar. Sekarang whiteboard saya ialah putih. Contoh ya. Okay, jadi saya bolehlah nak terangkan. Okay, satu campur. Ini pakai mouse ni. Saya boleh terangkan. Ini pakai whiteboard. Kalau cikgu nak guna whiteboard. Okay, saya tutup ni. Okay. Oh, alamak. Hilang pula. Sorry. Terhilang pula. Aduh. Kejap ya. Saya tertutup pula. Sorry. Okay, sorry. Okay, dah tutup pula. Okay, alang-alang dah buka ni kan, saya tunjuklah. Ini beza dia tak ada, saya tak on ink note ni. Tak ada kan button-button tadi tu. Okay, sekarang ni kalau saya nak adakan button tu, saya klik ink note, ink no class point kat atas ni. Saya kena klik di sini, baru keluar button ni. Okay. Jadi bila saya nak present, saya kena buka slideshow. Okay, saya buka slideshow. So maksudnya macam kita dah ada slide, kita bila kita download class point yang point IO tu, dia akan automatic class ingno tu keluar dekat kita punya slide dan kita klik je bila kita nak ni. Sorry lah kakak ni kan slow sikit, kena tanya-tanya. Tak apa, nanti tak tahu buat kan. Macam ni. Okay. Contoh dia, sini kan. Dia akan keluar lah dalam slide yang kita dah ada dalam laptop kita tu. Okay, saya buat lagi sekali ya. Saya buat sekali. Katalah ini slide saya ya. Ini slide saya ni. Ni slide, saya dah siap slide. Okay, sekarang ni saya nak guna ingno tu kan. Okay, tak ada pun button-button mana saya punya soalan pen tu tak ada kan. Okay, saya klik je ingno class point kat atas ni. Kat sini kan. Sebab bila kita dah download, dia akan keluar perkataan ni, button ni. So kita klik je kat situ, dia akan keluar. But this one is free kan?
Ya, ada free, ada bayar. Free pun, free for pun saya 25, rasa. for 25 aja. Ya, ya. Tapi saya rasa berbaloi juga sebenarnya. Okeylah tu, 25 ya, tu kan. Ya, betul. Okay. So sekarang ni, bila saya nak present macam ni kan. Dan budak nak jawab, tak bolehlah ada keadaan macam ni, memang tak boleh. Kita kena pergi ke slideshow. Bila kita pergi ke slideshow, saya suka, okay, di bahagian set up slideshow ni, saya suka tekan yang nombor dua ni. Kenapa? Supaya slide saya boleh bergerak-gerak, pelajar boleh boleh tengok lagi dan saya boleh lagi tengok. Kalau kita buat dalam Google Meet, kita boleh tengok dekat dalam, slide akan tidak terganggu. Okay, jadi saya suka tekan yang ni. Okay, so sekarang saya buat slideshow. Okay, di mana saya berhenti tadi? Okay, so inilah paparan macam mana kita nak dengar pelajar. Okay, so kita buka. Mana tadi saya berhenti tadi? Saya berhenti dekat. Dekat pen tadi. Dekat pen tadi, ya. Okay, oh, whiteboard. Okay, whiteboard ni tadi. Okay, tadi saya guna whiteboard, saya conteng-conteng kan. Okay, katalah nak guna whiteboard yang ni pula. Okay, so saya guna ni. Boleh tu, guna ni nampak garisan ni. Okay, macam itulah. Okay, right. Jadi kita boleh tukarlah. Ya, yeah, dekat whiteboard tu kita boleh tukar. Apa background yang kita nak. Okay, next ialah quick poll atau pick a name ni. Ini yang saya kata tadi itulah yang kita pick a name. Okay. Saya tunjuk gambaran dulu. Okay, so inilah gambaran dalam kita punya yang atas tadi tu. Okay, yang penting kena ada button ni. Barulah benda ni hidup. Okay, bila klik je sini, yang ini akan muncul lah. Okay. So, itulah gambaran dia, ya. Okay. Boleh, ya? Okay, sekarang saya nak tunjuk hasil kerja pelajar saya. Ya, hasil kerja pelajar saya, apa yang saya buat dalam kelas. Okay, apa yang saya buat dalam kelas, saya nak tunjuk sekejap. Okay. Okay. Okay, sekarang dalam keadaan bukan class point ni. Okay, sebab ini dalam bukan keadaan slideshow. Okay, saya klik slideshow. Okay, saya klik slideshow, saya start from beginning. Okay. Okay, sekejap saya kena tutup yang ini saya kena tutup. Okay, saya tutup ni kan. Okay. Okay. So, ini yang saya buat dengan pelajar saya. Okay, contoh latihan ya. Ini memang slide saya lah. Saya akan buat kelas saya, saya akan buat macam ni. Okay, ini salah satu soalan dia. Okay, saya suruh pelajar buat choose three from the list. Saya buat short answer. Okay, pelajar akan jawab. Selepas itu, jawapan dia pergi mana? Jawapan dia tak pergi mana. Jawapan dia akan masuk dalam kita punya slide. Ni jawapan dia. Jawapan dia tak hilang. Terus masuk kepada slide kita. Slide kat mana? Okay, slide-nya. Selepas dia ini, keluar dia punya ni. Okay, dia akan simpan dalam slide kita. So, saya boleh tandalah, saya bincang terus dengan jawapan dengan pelajar saya. Okay. Okay, soalan ni. Okay, ini saya suruh mereka padankan. Saya suruh mereka padankan menggunakan slide drawing. Okay, jadi mereka padankan dan ini hasil dia. Terus masuk ke sini, jadi saya boleh semak lah. Siapa yang hantar, kita ada nama dia. Okay, ini slide drawing. Okay. Ini slide drawing, ini hasil kerja saya, pelajar saya lah. Okay. Ini nak tanya, ya, ya. Budak boleh interact yang sama macam tu? Macam mana? Kerja pula. Yang ni untuk cikgu yang buat ni ya. Slide. Okay, salah. Saya salah faham. Tak, itu tadi pelajar yang jawab. Ini hasil jawapan pelajar. Pelajar dah jawab. Pelajar. Ya, ya. Nanti kita buat sama-sama. Nanti cikgu-cikgu jadi pelajar macam mana hasil dia tu. Okay, jadi kenapa saya kata interaktif dan kita boleh engage students macam pelajar ni, Farah ni. Dia jawab cuma satu je. Mana yang lain?
Jadi daripada sini saya mungkin boleh dapat dapat satu refleksi untuk saya, pelajar ni tak faham ke? Terus automatik di situ PBD boleh berlaku kan? Pelajar ni kenapa tak jawab? Dia tak faham ke soalan saya? Atau dia sendiri tak faham apa yang perlu dibuat? Saya silap ke pelajar silap? Saya boleh buat refleksi sendirilah maksudnya. Okey? Su, tumpang tanya Su. Ya. Ni apa tu plus point ni? WPS dia support tak? Saya rasa tak. Tak ya? Oh, kena Microsoft ni lah ya? Tak support. Okey. Okey, tak support tak apa. Okey, thank you. Okey. Okey, sekejap ya. Kita break sekejap tak? Ada hal sikit. Kita break sekejap ya. Okay, sorry. Okay. Ni mana tadi? Okay. So, saya dah tunjuk tadi kan. Ini slide tadi. Okay, sorry. Okay. So, soalan seterusnya saya suruh pelajar saya buat short answer macam ni. Okay. Sebab untuk nak jimatkan ruang kan, saya suruh mereka jawab terus. Nombor satu apa jawapan, nombor dua apa jawapan, tiga, empat, lima ni apa jawapan. Type siap-siap, post sekali. Okey, jadi dia jadi macam mana? Dia jadi macam ni. Nombor satu apa jawapan, dua apa, tiga, terus. Jadi saya terus boleh semak. Okey. Okey. Ini pun multiple choice. Okey, multiple choice. Ini saya tak buat sebagai macam pertandingan. Saya buat macam jawab biasa je. Untuk multiple choice dia ada dua. Satu untuk pertandingan pun boleh, satu untuk jawab biasa pun boleh. Ya? Yeah? Okay, ini saya buat yang biasa je. Okay? So kita dapat jawapan. Okay, berapa orang jawab A, berapa orang jawab B? Siapa yang jawab B ni? Kita boleh klik dekat dia punya row tu, kita tahu pelajar ni jawab apa. Jadi kita pun macam saya cakap tadi lah, kita dah tahu pelajar ni tak faham ke apa saya cakap, tak faham ke soalan tadi. Terus automatik kita dah ada refleksi kepada soalan tersebut. Okey, sama juga ya, ini ada beberapa soalan. Macam saya memang saya dah upgrade pro lah, jadi banyak soalan saya boleh buat. Okey, so okey, ini multiple choice lagi. Okey, next saya buat short answer juga. Okey, ini buat saya buat short answer. Okey, belajar jawab. Okay, di sini pun saya boleh detail juga. Pelajar faham ke tidak cara untuk menjawab comprehension question? Jadi saya tahulah pelajar ni, salah jawapan macam ni. Jadi saya terus, benda ni macam cikgu tengok sekarang, saya terus discuss terus dalam kelas. Pelajar boleh nampak di mana silap dia. Okay, pelajar ni betul. Okay, pelajar ni salah. Saya terus discuss terus dalam kelas. Okay? Okay, ini sama juga short answer. Ini multiple choice. Okay, saya banyak buat soalan inilah. Okay. Last kali tak siap saya suruh mereka buat essay. Short essay. Saya suruh mereka buat short essay tentang personal profile. Okay. Soalan macam short essay ni, saya dah suruh mereka bersedia di, bersedialah. Ya. Yeah. Sebelum kelas tu saya just bagi tajuk. Okay, just prepare. Maknanya yang prepare tu prepare lah. Okay, hasil dia macam ni lah. Okay. Dan kita boleh semak lah hasil dia. Ini short answer essay. Okay. Mana yang tak prepare tu mereka terus buat lah. Masa tu lah baru nak buat. Masa tu itu kita pun tahulah cara penulisan. Ini saya terus boleh semak. Okay, betul ke? Apa kekurangan dia? Apa kelebihan dia? Okay, di mana yang salah? Kita boleh bincang. Okay. So itu ialah hasil pelajar saya lah. Okay, itu antaranya. Okay, yang lain ada satu lagi, saya suruh upload gambar. Okay, saya suruh upload gambar.
Contoh memang sukalah budak-budak ni bila upload gambar kelas form 2. Gambar dia letaklah gambar dia. Contoh. Startingnya saya nak tanya, how are you? Ini starting dia. Just for fun kan, saya nak see. Okay. Saya nak tanya, how are you je. Tapi mereka hantar letak gambar. See? Mereka upload gambar. Saya guna image upload. Mereka letaklah gambar. Macam itulah antara contoh dia. Ya, contoh yang kita boleh buat dengan pelajar kita. Okay. Okay. Itu tentang apa yang saya buat ya. Apa yang saya buat dengan pelajar saya. Okay, next. Sekejap lagi kita akan buat hands on. Kita buat sama-sama ya. Supaya faham situasi pelajar dan situasi kita. Okay, sekejap lagi kita buat. Okay. Kat mana kita nak guna buat medium ni? Kita nak buat class point ni? Kita boleh guna Google Meet seperti mana saya buat sekarang. Okay, seperti mana saya buat sekarang. Okay, jadi maksudnya pelajar join Google Meet. Macam mana kita sekarang ni? Macam itulah pelajar boleh join. Okay, satu lagi cara ialah menggunakan Telegram chat. Okay, macam mana menggunakan Telegram chat? Pelajar tak perlu masuk Google Meet. Okay, tetapi cikgu kena buka PowerPoint cikgu, pastikan dalam slideshow. Okay, apa yang perlu pelajar buat? Pelajar hanya perlu masukkan kod kelas ni sahaja dan soalan dan slide yang ada di paparan laptop cikgu akan berada di paparan pelajar tu juga. Jadi apa yang saya buat, saya menggunakan Telegram chat tu lah untuk bagi arahan. Ini nak mengurangkan kata pelajar kurang data kan. Okay. Itu salah satu cara dia atau menggunakan WhatsApp. Okay. Tapi apa yang saya buat, saya buka je Google Meet tu sebab saya nak record. Saya tak bagi link pada pelajar. Okay. Saya buka untuk saya record sajalah. Ya. Tapi arahan-arahan semua saya menggunakan Telegram chat sahaja. Okay. Okay. Ini cerita dia punya pricing. Okay. Ini basic dengan pro. Okay. Saya tak nampaklah apa kekurangan free tu pun. Ya. Yeah? Okay. Kita tengok yang free tu. Kita dapat. Kita boleh buat 5 soalan per PPT. Okay. Kita boleh buat soalan 5 soalan per PPT. Ada problem ke? Dengar ke? Dengar Kak Su. Dengar. Oh, saya risau. Okay. Clear. Okay. So, okay. Yang free tu 5 soalan per PPT. Contohnya kita ambil 5 soalan. Untuk nak buat short answer saja ke, atau kita nak buat multiple choice ke, ataupun kita nak buat work club, ataupun kita nak buat apa lagi yang satu lagi tu kan, ataupun kita buat satu-satu, tapi kena 5 saja dalam sepanjang PPT tu, 5 saja. Itu free lah. Okay. Dan 25 orang pelajar maksimum yang boleh join kelas kita. Bukan masa join kelas kita, maksud dia boleh, yelah yang boleh masuk pada kod kelas tu lah. Okay, leaderboard ni masih ada, slide annotation ni masih ada, digital whiteboard ni masih ada. So saya pun tak nampak lah apa kekurangan dia kan, unless kalau kita memang plan nak buat soalan 30 soalan quiz menggunakan class point, itu tak boleh lah. Okay, mungkin kalau kita nak bertanya satu atau dua soalan untuk pemahaman mereka, kita boleh je guna ni. Ataupun pada saya yang mudahnya ialah kita gunakan di bahagian akhir, di bahagian refleksi. Kita mungkin nak pelajar jawab, okay, macam mana tentang kelas kita hari ni. Kita bolehlah guna word cloud. Contohnya bahagian refleksi. Contohlah, okay. Kalau pro ni, baru-baru ni diorang offer sepatut
kalau ni harga dia dalam 400 lebih setahun. Tapi baru ni dia offer setahun RM60 je. So saya cepat-cepat saya grab lah. Okay. Sebab saya rasa memang berbaloi lah. Okay. So beza dia ialah unlimited question. Ha, itu tadi saya buat banyak soalan tu. Multiple choice pun banyak. Apa yang lain pun saya buat banyak soalan. Sebab unlimited question. Lepas tu 200 maksimum kelas boleh masuk. Maksudnya 200 pelajar lah boleh masuk. Ha, macam sekarang ni kalau kita buat katalah the whole school kan. The whole school memang boleh sangat lah. 100 orang lebih. Okay, ini boleh export, ini premium, ni tak adalah saya kisah sangat. Saya kisahkan nak buat question dengan bilangan pelajar yang boleh join tu. Tapi tak sampailah 200. Selama ni saya masuk pun adalah 16 orang. Kalau form 1 tu 5 orang, macam tu. Jadi saya rasa kalau guna free ni pun masih lagi orang kata berbaloi. Yeah? So ini tentang dia punya pricing lah. Yeah? Tak ada lagi. Okay, sekarang kita nak pergi kepada hands-on lah terus. Okay? Hands-on ni kita buat sama-sama macam mana pelaksanaan sebenarnya. Okay. Boleh ya? Jadi untuk hands-on ni saya perlukan cikgu handphone lah sebab kita nak masuk kelas. Okay. So, saya tutup yang ni. Okay, saya buka yang lain. Okay. Okay, ini ialah latihan kita. Okay, contoh ya. Contoh sekarang kita dah buat dah PowerPoint ni. Kita dah buat and then kita dah decide. Okay, contoh soalan ni saya nak buat image upload. Soalan ni saya nak buat slide drawing. Soalan ni saya nak buat contoh. Ataupun macam kita guna free kan. Okay, free katalah okay saya nak buat set induksi image upload. Okay, kita dah prepare kat sini. Okay. Contoh sekarang ya. Okay, sekarang saya dah prepare. Ini saya tutup lah. Saya tutup ya. Saya buat semula daripada awal. Okay. Katalah saya buat soalan ni. Saya nak pelajar masukkan gambar daripada telefon dia. Okay, sekarang. Kat atas ni tak ada pula button ni macam mana saya nak buat. Okay, saya klik lah in note last point ni. Okay, barulah keluar button ni. Okay. Kadang-kadang dia hilang terus tau. Dia hilang terus. Tapi di sini, dekat bahagian user ni, ini adalah nama saya. Kadang-kadang yang ini pun tak ada. Tak apa. Dia ada suruh kita sign in. Okay. Jadi kita sign in menggunakan yang kita daftar. Yang kita mula-mula download tu, kita masukkan saja maklumat kita tu, nanti dia akan keluar balik. Okay, dia akan keluar balik. Nanti klik balik Inno Class Point ni, dia akan keluarlah button-button ni. Okay. Jadi sekarang ni soalan saya, soalan kita hari ni katalah ini saya nak buat image upload tadi. Okay. Saya dah buat soalan. Okay. Sekarang saya klik dekat jenis soalan ni. Okay. Sebelum tu kita tengok pen ni dululah. Okay. Macam saya cakap tadi kita nak tukar colour kan. Okay. Pen satu ni warna hitam. Tak cantik lah. Saya nak tukar warna purple contoh. Dah ada purple. Kata yang hijau ni saya nak tukar warna coklat. Yang ini okey lah. Saya stay lah ni. Okey. Ini dah purple saya tukar merah. Contoh. Saya dah tukar siap-siap kat sini. Okay. White buat background ni. Ni yang saya cakap tadi tu. Okey. Saya dah tukar dah. Kalau yang default dia bagi 3. White buat putih, white buat hitam ataupun yang paper ni. Kalau cikgu nak tambah yang lain, okay, cikgu boleh tambah dekat 3 lagi ni. Macam mana nak tambah? Okay, dekat button 3 ni ada ni ha. Use an image. Jadi kita ambil lah apa kertas bentuk macam mana kita nak guna. Ataupun use current slide. Ataupun kita nak guna slide yang ada. Okay. Kalau dah tak nak, kita remove je lah. Ini yang saya cakap tadi tu yang cikgu Max boleh guna apa yang kertas kotak-kotak tu. Apa itu lah. Jadi cari siap-siap save as image nanti upload kat sini. Itu ini whiteboard lah. Okay, jadi bila kita buat slideshow, bila kita nak guna, kita dah ada dah. Maksudnya di sini preparation kita ialah semasa di sini. Semasa paparan ini kita dah prepare semua siap-siap. Okay. Okay.
Kita balik pada sini kan. Okey, sekarang soalan ni saya nak buat image upload. Okey. So saya klik dekat soalan ni. Okey. Klik dekat soalan ni. Okey. Okey, ada keluar button biru kat sini. Okey, button biru kat sini. Kan? Okey, button biru kat sini. Okey, apa fungsi button biru ni? Okey, fungsi dia ialah apabila kita berada di dalam keadaan slideshow nanti, bila kita nak pelajar mula jawab, kita kena klik di button ini dahulu, barulah pelajar akan dapat paparan ini di telefon dia. Okey. Okey, sekarang ni kita klik dekat sini. Okey, klik dekat sini, dia akan keluar apa yang perlu, berapa, ada arahan kat tepi ni, kenapa tak keluar pula ni. Sekejap ya. Sekejap. Okey, ini image upload, saya rasa tak ada paparan dia. Okey, just image saja. Okey, yang kedua, kita buat soalan dulu ya. Okey, saya tunjukkan jenis-jenis soalan. Okey, contoh yang ni. Okay, contoh yang ini, okay, saya nak buat matching lah. Okay, saya nak buat matching. Jadi saya buat slide drawing. Okay, saya klik slide drawing, dia akan keluar button di sini. Okay, dia akan keluar button di sini. Ini adalah button arahan lah sebenarnya. Okay, so kita klik kat sini. Sebenarnya dia ada keluar arahan kat sini. Kenapa tak keluar? Okay, oh, dia ada klik kat sini. Okay, ini ialah matching. Okay, di sini ialah multiple choice. Ah, ini yang saya cakap tadi, multiple choice ni. Saya nak buat multiple choice kan? Ah, multiple choice ada dua. Satu kita boleh guna untuk buat quiz dan satu lagi kita boleh guna untuk jawab biasa je. Okay, sekarang ni tengok. Hilang. Asyik-asyik hilang. Hilang tak apa. Klik je. Tengok ni. Eh, kenapa tiba-tiba saya punya ni problem ni. Okay, sekejap saya tutup yang ni. Okay. Dia kadang-kadang banyak-banyak pun dia jadi jam. Okay. So saya klik kat sini. Okay. Yang ini multiple choice yang biasa. Ya, yeah, multiple choice yang biasa. Sepatutnya ada arahan. Saya tak tahu kenapa tak keluar arahan kat sini. Ah, okey. Bila kita klik multiple choice ni, okey, di sini, okey, di sini dia ada tanya, okey, berapa number of choices? Kalau kita ada A, B, kita kliklah 2. Sekarang saya ada A, B, C, saya kliklah 3. Okey, saya klik 3. Okey, sebab ada 3. Okey, di sini kita nak allow selecting multiple choice ke? Ataupun yang kedua ni ialah has correct answer. Okey, katalah kita nak letak jawapan yang betul. Okey, so kita klik kepada has correct answer. Okey, apa jawapan dia? Okey, kita letaklah B. Okey. Right. Yang bawah ni ialah competition mode. Okey, kalau kita nak guna ini sebagai competition mode, kita kena klik di sini competition mode. Okay, bila kita klik sebagai competition mode, dia akan keluar button yang lain pula. Dia ada gambar piala ni. Okay, jadi terpulanglah. Sama ada cikgu nak buatkan itu sebagai competition mode ataupun hanya sebagai soalan multiple choice yang biasa. Okay. Okay, so kita dah decide yang tu. Saya nak tengok yang ni keluar tak. Ini pun multiple choice. Okey, saya balik kepada soalan ni sebab tak keluar dia punya type ni tadi. Okey, yang slide drawing tadi ya, slide drawing. Okey, kita tengok slide drawing. Okey, kotak yang pertama ni. Dia kata hide participant names when viewing responses. Okey, adakah kita nak hide nama pelajar kita? Takkan kita nak hide kan? Unless kalau cikgu nak hide, cikgu kena klik kat sini lah. Kalau cikgu nak nama pelajar kita tu, jangan klik. Okey. Yang ini. Okey. Kotak di sini. Play option. Adakah kita nak start question with slide? Maksudnya, bila slide on je, budak terus jawab. Ataupun, macam saya, saya tak buat macam tu. Saya buka slide,
saya terang dulu, okey, soalan ini berkaitan dengan apa, okey, macam mana awak nak jawab, saya terang dululah. Okey, bila saya dah agak budak pun dah ready dengan telefon dia semua, barulah saya klik button slide drawing untuk belajar jawab. Itu saya, itu cara saya lah. Ya, tapi kalau cikgu rasa cikgu nak bila buka je slide-nya, budak terus jawab. Next question, next question. Pun boleh. Okay? Ataupun nak minimize result, window after question start. Itu terpulang kat cikgu ya. Close submission after. Okay, dah ada masa kat sini. Terpulang. Cikgu nak bagi masa 1 minit. 1 minit je dah close submission. Dah tutup automatic. Ataupun cikgu nak biarlah belajar jawab. Kita sendiri yang, okay, saya close submission sekarang. Kita sendiri yang bagi tahu. Pun boleh. So, ini option lah. Okay? Okay. Yang tadi, okay, saya balik kepada yang, okay. Yang tadi, image upload tadi. Okay, sama juga. Ya? Yeah? Ini kita setting lah dulu. Okay? Kita nak yang mana? Kita boleh setting. Ya? Yeah? Okay, saya balik kepada short answer tadi. Okay, start. Saya dah buat quiz. Saya dah buat multiple choice. Okay, yang ini saya tak nak competition mode. Contohnya. Okay. Yang ini saya nak competition mode. So, saya buatlah. Saya tanda ni. Okay. Yang lain sama. Sama ada saya nak start terus ataupun saya nak bercakap dulu. Saya terangkan dulu. Baru saya klik button tu. Okay, next. Okay, ini short answer. Okay, katalah saya nak short answer. Okay, saya tengok dulu dia punya apa dia, soalan dia sama je sebenarnya. Sama ada start question with slide, minimize ataupun saya nak tutup 1 minit. Selepas 1 minit ke sebenarnya dia ada masa ni. Ada 1 minit, berapa minit kita nak? 2 minit, 3 minit, 4 minit, 5 minit. Dia akan tutuplah sendiri automatic. Okay, so kita boleh pilih di situ. Okay, next. Ini word cloud. Word cloud kan? Ini bagian refleksi lah. Okay. Word cloud di sini, okay, apa dia punya soalan dia tu? Adakah kita nak limit submission to one? Satu je budak jawab. Kalau ya, tick. Kalau tidak, biar. Okay. Yang lain sama. Start question, minimize, choose submission masa ke, ada masa ke. So, cikgu boleh buat pilihan di sini. Okay, next. Ini saya nak buat pool. Nanti saya nak buat pool. Di sini tak ada setting. Settingnya semasa di slide show nanti. Okay. Right. So kita nak mulalah. Okay, katalah dah siap setting semua. So sekarang saya nak belajar saya masuk kelas saya dan jawab soalan tadi. Okay, macam mana saya akan buat? Okay, saya suruh belajar tak classpoint.app. Okay, saya type di sini ya. Ha, sekarang rakan-rakan pun kena join lah. Okay, saya tambah satu slide kat sini. Okay, sekarang apa yang perlu pelajar type ialah pelajar type kelas. Kenapa tak boleh type ni? Okay, classpoint.app. Okay, tak apa. Saya buka je kalau, terus. Kalau kita type, kita masuk dalam anchor message boleh tak? Boleh, boleh, boleh. Boleh. Okay. Okay. Saya type dekat chat ya. Okay, saya type dekat chat. Okay. classpoint.app. Okay. Pergi ke Google, type dia classpoint.app. Okay, nanti saya bagi kod dia. Okay, kod dia. Okay, sekarang ni, ini the real situation dengan pelajar ya. Okay, so sekarang ni apa perlu saya buat? Saya klik pada ingat ni, classpoint. Saya klik pada slide show. Saya klik pada slide show. Okay, klik pada slide show. Okay, okay, slide show. Saya pergi kepada from beginning. Daripada awal kan? Okay. Okay, from beginning. Okay. Akan keluar paparan ni. Okay, nampak tak kelas kod ke atas ni? 3, 5, 9, 6, 5. Okay, sekarang cikgu masuk. Okay.
Dekat bawah ni pun boleh. Dekat bawah ni ada lambang biru ni, boleh klik kat sini. Kita boleh bagi ini QR code ni pada pelajar ataupun URL ni. Okay, sekarang ni sama-sama cikgu masuk classpoint.app dan masukkan kod kelas. Scan pakai QR code kan? Boleh je pakai pakai QR code tu. Nanti masukkan kod kelas tu. Kalau sudah pakai komputer, dia nak pakai, maksudnya dia direct dekat URL tu, klik terus yang type tadi lah, classpoint.app. Ya, ya, classpoint.app tu. Okay, so kita masuklah. Okay, jadi di telefon pelajar, di telefon pelajar ada paparan tu, masukkan kod dan masukkan nama dia. Okay. Kalau cikgu tengok di paparan meet ni, tengok. Kita boleh tahulah siapa pelajar yang masuk kelas kita. Sekarang ni saya tengok 6, 7. 3, 5, 9, 6, 5. 3, 5, 9, 6, 5. So pakai komputer tu klik kat mana, so nak letak dia kat mana class point tu? Type ni classpoint.app tu. Di mana? Dekat Google, kena pergi Google. Dekat browser. Oh, kena dekat browser. Tak payah tutup lah. Akak minimize je. Akak minimize, lepas tu akak pergi ke browser. Kena buka maksudnya. Buka dekat, kak buka kat telefon je kak. Telefon kena kecilkan. Dia kalau tu, kalau telefon kena suruh budak klik point app tadi tu. Ya. Yeah. Kena sharekan link tu lah, maksud link yang terus apa. Dia klik dekat menu tu, dia terus pergi menu apa, macam jap saya try copy link. Ya, saya copy link apa lah, saya copy link ni. Okay, untuk kita masuk dalam message ni. Ya. Untuk pelajar, maksudnya mereka kena pergi ke Google, type classpoint.app ni. Dia orang akan keluar daripada Google Meet kan? Tak keluar pun tak apa, saya rasa dia minimize je lah. Tu dah masuk dah. So jadi kita boleh tahulah siapa yang masuk kelas kita ni. Tak ada letih sebenarnya, tak, kehadiran tak ada pun sebenarnya kita ada dah tahu dah siapa pelajar yang masuk kelas kita. Kalau dia pakai phone, dia boleh either scan QR code ataupun pergi dekat Google jugalah kan? Ya. Kena tak, kena pergi ke Google. Alright. Untuk type tu. Dia keluar screen ni kan? Tapi kita tak boleh tahu nama orang lain. Cuma ada nama Cikgu Suhaila je dekat screen kita sekarang kan? Tak. Itu, okay sekarang ni. Okay, bila dah masuk, okay kata dah masuk sekarang ni. Okay, itulah paparan yang akan kita dapat. Saya tak mula apa-apa lagi. Okay, sekarang ni paparan siapa yang masuk, siapa yang tak masuk, hanya pada cikgu. Pelajar tak nampak kawan-kawan dia. Macam mana keadaan sekarang ni, kalau sekarang saya buka dua device kan? Kalau di Meet, kata saya buka Meet sekarang kan? Okay, paparan saya tahulah sekarang ni 15 dah join. Okay, jadi selalu saya sebutlah nama yang join ni. Jadi dia tahulah. Ada yang sebut, cikgu nama saya ada tak? Nama saya yang dah masuk, saya dah masuk. Macam itulah. Dia orang pun excited juga. Ada lagi ke nak masuk? Sebab kita boleh mulalah kan? Okay. So sekarang ni yang ada sekarang 15 yang participant, nama dia yang naik kat sini. Okay, sekarang kita tahulah pelajar kita ada 15 yang join. Tak apa, kami dengar je. Okay. Tak apa. Okay. So kita nak start dengan kelas kita kan? Okay. So untuk start kelas kita, okay, di bawah ni, okay, di bawah slideshow ada button-button yang tadi pen tadi tu kan. Okay, di hujung tu ada arrow, just click next.
Okay, sebelah arrow tu ada mata. Jangan tutup mata tu. Nanti kalau tutup mata tu, nanti button-button yang lain tak nampak. Sebab tu setengah tu kata, mana button-button tu? Sebenarnya kita dah tutup mata dia. Okay, tak payah tutup mata dia. Okay, so sekarang kita nak mula kelas. Nak mulalah kita punya aktiviti. Okay, sekarang cikgu dapat nampak tak paparan let's get started tu? Nampak. Yeah. So, pelajar akan dapat tu lah. Okay. Okay, ini paparan yang kita nak mula dah ni. Okay. Bila kita dah berada di paparan ni, macam saya cakap tadi, saya tak buat automatik. Kalau yang automatik tu, buka je paparan ni, terus dah budak dah boleh jawab. Tapi saya tak buat automatik. Jadi untuk pelajar mula, saya kena klik button yang ada tulis image upload ni. Barulah boleh jalan. Okay, sekarang saya klik di situ. Selalunya saya akan suruh tanya pelajar. Pelajar ready ke? Okay. Sekarang keluar ni kan? Jadi soalan dia apa? Sekejap ya. Kadang-kadang dia lambat. Choose an image from your library or by taking a photo. Saya suruh upload gambar. So cikgu upload lah gambar. Image upload. Okay, cikgu boleh upload gambar. Okay, cuba upload gambar cikgu. Okay, seorang dah hantar, tak kisahlah gambar apa-apa pun, tak apa. Okay, dah masukkan Az. Okay, Azlina dah masukkan. Okay. Okay, apa je yang dekat telefon tu lah. Masukkan. Pak Su. Ya. Yeah. Kalau kata contohlah student tu dia tersalah hantar gambar. Lepas tu boleh padam atau boleh hantar balik? Tak boleh padam. Dia gambar tu akan berada dalam class point kita ni lah. Okey. Tak boleh padam. Maksudnya memang kena check betul-betul lah sebelum nak hantar tu ya? Ya. Sebab tu saya selalunya kalau buat macam ni kan, saya dah prepare lah suruh lah pelajar tu siap-siap cari gambar yang sepatutnya. Macam tu lah kan, kita prepare lah. Okay, so ada lagi nak hantar gambar? Okay, katalah tadi kita setting, kalau kita tak setting, ya. Yeah. Sorry, dah upload gambar tapi tak keluar pun gambar budak comel tu. Dia tak keluar dekat paparan pelajar. Dia keluar dekat paparan cikgu. Nanti kita akan tengok. Cik tengok, ada tak? Sekejap. Nanti kita tengok. Tu. Resumel tu. Tu. Pak Ara ada. Syarah ada. Kalau siapa buka Google Meet tu boleh nampak lah saya tunjuk sekarang ni. Okay. Tadi. Katalah kita setting masa kan. Kalau setting masa, katalah 1 minit. After 1 minit, dia akan close submission. Tapi sebab kita tak set masa, kita bagi masa. Okay, sekarang saya akan close submission. Okay, saya klik lah button merah close submission tu. Okay, saya tutup. Okay, maksudnya dah close submission. Okay, ni kena hati-hati. Kita kena simpan gambar ni. Jangan terus keluar macam tu je. Okay, macam mana kita nak simpan? Dekat atas sebelah kanan ada insert result as slide. Okay, klik kat situ atas ni, insert result as slide. Okay, lepas tu klik kat bawah tu, save for review. Okay, klik situ juga. Okay, pastikan dah ni lah. Okay, jadi dia automatik akan masuk ke dalam kita punya slide yang saya tunjuk tadi tu. Jadi sekarang ni nampak tak? Sekarang saya tunjuklah gambar-gambar tu. Nampak tak dekat telefon? Nampak tak? Nampak. Nampak. Itulah dia. Jadi kita bolehlah bincang pasal gambar-gambar tu. Itu. Okay, itu tentang upload gambar.
Alright? Okay, sekarang kita nak buat soalan seterusnya. Okay, soalan seterusnya, okay, saya terangkan dulu. Okay, match the picture. Okay, saya terang, terang soalan. Okay, macam mana awak nak kena buat? Okay, awak match gambar ni dengan dengan perkataan ni. Okay, bila saya tengok pelajar saya dah ready, baru saya klik button slide drawing ni. Okay, saya klik sekarang. Okay, bila saya klik sekarang, automatic. Okay, dekat cikgu punya telefon, keluar open slide kan? Okay, klik di open slide tu. Klik di open slide tu. Okay, ada bawah tu ada color-color kan? Boleh pilih nak color merah ke, color kuning ke, color apa ke. Okay, matchkan gambar dengan tulisan tu. Okay, dah, dah siap match, tekan submit. Okay, ha, tu ha, A sudah buat. Ha, tu Hanizan dah buat, okay? Sama juga kalau kita setting masa, selepas berapa masa yang kita dah set tu, dia akan tutup. Ha, kalau tidak, kita sendirilah yang manually close submission tu. Okay. Okay. Ada lagi? Okay, tak ada kan? Okeylah, saya close submission ya. Okay, saya close submission. Okay, saya close submission. Okay, macam biasa, mesti klik insert result as a slide. Save for review. Okay, so sekarang kita akan nampaklah jawapan kawan-kawan. Okay, kadang-kadang dia lambat sikit. Kita kliklah tolak sikit depan belakang sikit sebab dia kadang-kadang efek juga dengan masalah internet. Okay, so kita klik jawapan. Ada okay, jawapan budak jawab macam mana tadi? Budak garis eh? Ya, yeah, budak garis kan je. Saya terlepas pandang tadi. Apa? Ha, budak garis je. See? Ha, tu. Ni siapa ni kat Ita? Okay, budak garis je. Ha, contoh macam ni. Terpulanglah. Macam saya, saya pernah buat word search. Saya buat maze. So, budak buat je lah. Okay. So, ini slide drawing tadi. Matching. Okay, next. Okay, next. Saya nak buat multiple choice. Contoh saya nak buat multiple choice. Okay. So, apa perlu saya buat sekarang ni? Saya dah terangkan. Okay, saya klik button multiple choice untuk mula. Okay, sekarang dah mulalah. Okay. Okay, dia kadang-kadang dia lambat sikit. So, bila lambat sikit tu kena macam refresh lah sikit macam tu. Okay, dia ikut option yang kita dah bagi tadi itulah. Pasal yang ni soalannya apa? Itulah dia macam kena refresh sikit. Refresh? Refresh sikit. Kita refresh sikit sendiri. Tak nampak soalan. Refresh sikit soal apa dekat telefon kita. Sebab dia kadang-kadang internet pun problem juga. Tak ada lah. Dia keluar yang tadi lagi yang match the word with correct picture. Ya, yeah. Tapi bawah tu dia keluar multiple choice kan? Dia ada option A, B, C. So kita ini dia punya kelemahan dia jugalah. Soalan dia ialah apa soalan dia? Apakah nama binatang ni? Binatang ni kucinglah. B lah jawapannya. B lah jawapan dia. Apa jawab? Okey. Soalan masalah ni dah refresh dua kali tak keluar juga. Problem. Ya, mesti ada masalah lain. Okey, jadi sekarang ni problem juga tak? Okey, sekarang ni ada yang jawab A. Kita pelik. Siapa lah jawab A? Okey, kita klik dekat button ni ada punya table ni kita tahu siapa yang jawab A tu. Siapa tu? Cikgu Taufik. Jadi kat sini pun salah satu cara juga kita nak detect kenapa budak yang jawab ni? Macam itulah. Refleksi kan. Okay, so sekarang saya close lah submission saya. Okay, so saya simpan juga as a result slide. Lepas tu saya save for review. Okay. Budak pun nak faham juga cara nak interact dalam apps ni. Kadang macam kita pun sendiri pun confused. Sebab itulah saya tak buat automatik tu. Saya terangkan dulu apa yang perlu mereka buat. Macam ni, gariskan macam ni.
Okay, tapi kalau 2S, 2D, 2P, 2R yang masuk join kelas saya memang diorang dah tahu. Okay. Dengan 1D diorang dah tahu. Okay, so next. Okay, next one. Okay, yang ini kita nak buat leaderboard. Okay, sama juga. Kita nak buat pertandingan. Okay, katalah saya klik multiple choice ni juga. Ada berapa jenis soalan quiz di class point? Okay. Jawablah. Tak kisahlah berapa. Okay. Okay, budak jawab. Budak jawab. Okay, untuk ni kita nak buat competition kan? So, kita nak ada leaderboard dia. Nanti keluarlah nama siapa juara, siapa nombor satu, siapa jawab cepat. Macam itulah untuk yang ini. Okay, katalah sekarang saya close submission. Okay, saya close submission. Okay, show correct answer. Kat atas ni boleh show correct answer. Okay. Okay, insert result as slide. Okay, lepas tu kita klik leaderboard. Katalah kita nak tengok leaderboard kan? Okay, kita tengok. Aduh, ini kan line. Sorry. Tadi dah keluar tadi, leaderboard tadi. Okay, dah keluar, saya dah terklik tadi. Okay, ada keluar senarai nama. Okay, keluar senarai nama. Kita boleh klik kat leaderboard, nanti keluar senarai nama. Tadi saya dah terklik tadi. Okay, sekejap. Dia buat tu ikut masa. Terpulang. Okay, ni. So, terpulang lah. Macam cikgu nak setting lah. Cikgu nak ambil masa ke? Nak jawapan betul ke? So, belajar jawab lah. Lepas tu kita boleh insert as slide juga. Semua saya insert as slide je. Sebab saya nak simpan jawapan kan? Okay, nanti kalau kita tak nak, kita delete daripada slide kita. Okay, next one. Okay, yang ini short answer. Okay, yang ini short answer. Okay, short answer ni senang lah. Okay, just click je short answer. Automatik dia akan keluar dekat dekat telefon kita. Apa yang perlu dibuat, hanya type saja dekat kotak tu. Type je. Nyatakan satu jenis soalan quiz yang terdapat di class point. Apa jawapan dia? Type je. Di situ. Apa? Multiple choice contoh. Type je lah multiple choice. Lepas tu submit. Nanti keluarlah jawapan kat sini. Okay. Dah keluar jawapan kat sini. Okay. Contoh ya. Okay, saya close submission ya. Okay. Okay, so saya insert as slide. Saya save for review. Okay, dia dah keluar. Okay, saya tahu. Okay, Kak Ita jawab apa. You jawab apa. Okay. Okay, itu short answer. Okay, dia akan keluar di slide. Nanti di slide tu, nanti kita boleh setting balik macam mana slide biasa. Okay, last ialah word cloud. Okay, apakah perasaan anda pada petang ini? Okay, so kita type lah word cloud. Okay, type lah apa-apa. Yang ni kita boleh macam kita boleh bagi arahan satu saja ke atau lebih daripada satu ke, kita boleh bagi arahan. Ya, mendung nak hujan. Betul sat. Ini dah nak ending dah ni. So kita pelajar tak nampak jawapan ni. Cikgu je nampak. Jadi macam mana pelajar nak nampak? Macam tadi itulah. Dia kita insert as slide, lepas tu kita mainkan balik post slide kita tu. Jadi pelajar boleh tengoklah jawapan-jawapan dia. Okay. So kalau kita nak ni, kita boleh close submission lah. Kalau tak, okay, kita bagi masa lah kan. Lama sangat pun ni juga. Kita pulang balik cikgu lah macam mana. Okay, so sekarang saya close submission. Okay. Contoh, saya insert result as slide. Okay, saya save for review, jangan lupa. So, keluarlah jawapan. Okay, saya refresh.
Okay, so inilah jawapannya. Kita boleh tunjuklah dengan pelajar. Nama user tak masuk lah. Apa dia? Nama user tak masuk. Nama user? Tak. Nama user? Maksudnya? Yang ini tak ada. Yang ini tak tahu. Kita tak tahu siapa. Okay. So. Okay. Itu tadi kita menggunakan soalan-soalan yang dibagikan. Okay. Sekaranglah saya nak guna. Okay. Saya nak guna di bawah ni pula. Okay. Bawah ni. Saya nak guna quick poll. Okay. Sebelum tu saya lupa nak guna pick a name. Okay, pick a name ni, okay, saya klik pick a name. Katalah saya tunggu jawapan, tak keluar-keluar jawapan kan. Okay, jadi dalam pick a name ni ada kotak-kotak. Kita tak tahu siapa nama siapa dalam kotak ni. So, saya kata okay, saya nak buka kotak warna hijau. So, saya klik lah. Okay, klik. Ha, nama saya sendiri. Okay, jadi saya suruhlah mereka jawab. Pelajar tu jawab. Okay, katalah saya nak buka kotak warna pink ni. Siapa di bawah kotak warna pink ni? Haa, contoh. Jadi pelajar yang senyap tu macamlah kena draw eh. Ya, jadi diorang kena bersedia. Nasib siapa nama kena petik ni. Haa, macam tu. Jawab tak, jawab. Jawab kat tak, jawab. Tiba nama aku kat lain. Tiba nama dah ni. Jadi kita tiba yang lain. Jawab tu nak uji belum kaji ke tak? Nama kau naik. Okay. Kena buat ulang kaji. Okay, so itu pick a name. Okay. Mana tadi? Okay. So katalah saya nak buat quick poll. Okay, last lah. Quick poll kan. Okay, saya klik je kat bawah ni quick poll. Okay, saya boleh pilih. Saya nak yang true false ke? Yes, no, unsure ke? Okay, saya nak feedback ke? Saya nak ada yang lima ni. Okay, dah katalah saya nak ambil yang ini. Yes, no, unsure. So, saya klik kat situ. Okay, keluar apa dekat telefon? Jawablah. Senang tak guna? Yes, no, unsure. Itu kira last lah, click poll tu. Okay. Sekarang ni ada yang jawab unsure. So kita klik lah siapalah yang unsure tu kan. Okay. Siapa unsure tu? Okay. Kak Rul dengan us. Okay. Tak apa. Okay. Jadi maksudnya yang saya nampak di sini, ini ialah refleksi kita lah. Oh, maksudnya ada pelajar yang masih tak faham lagi. Macam tu lah maksudnya. Okay. So close submission. Okay. Kalau nak run another pool, boleh run another pool. Okay. Right. So okay. Dah bila kot. Okay. So, baik. Tadi hasil jawapan pelajar tadi kan. Okay. Sekarang ni saya nak keluar. Bila saya keluar daripada slide show saya, dekat cikgu dah tak ada. Sebab tu bila pelajar tengah jawab, jangan nak usik-usik. Senang cerita jangan usik-usik. Nah, kalau usik-usik nanti hilang. Jadi bila pelajar tengah jawab, kita kena konsentrate sikit lah. Okay, jadi bila dah selesai, okay, saya pergi dekat sebelah mata kat bawah ni, exit slide show. Okay, saya exit. Okay, saya exit. Okay, dia akan masuk ke dalam slide PowerPoint kita. Okay, dalam PowerPoint kita ni akan keluarlah semua yang kita tadi insert slide tadi tu. Yang kita dah buat soalan-soalan tadi tu semua keluar. Dekat sini. Jadi kat sini boleh edit lah. Okay, nak edit bagi cantik macam mana slide PowerPoint biasa pun boleh. Okay, ataupun macam saya tunjuk tadi ni, saya buat any flip. Okay, saya kumpulkan semua ni, saya dah semak. Okay, saya save as PDF. Lepas tu saya convertkan jadi any flip, saya bagi pada pelajar. Jadi pelajar pun sukalah tengok yang dah bertanda semua. Itu antara yang boleh dibuat. Okay. So, itu sahaja perkongsiannya. Okay. Lebih kurang je lah. Okay, jadi kena buat barulah nampak apa dianya. Kak Su. Ya. Yeah. Tadi kan dah install yang apa tadi? classpoint.io. Yeah. Install. Lepas tu kita buka lah melalui PowerPoint kan. Dah install dulu. Dah install dah. Dah isi maklumat semua tu dah isi dah. Dah. Okay. Lepas tu bila kita buka PowerPoint kita,
buka PowerPoint sendirilah kan? Ya, ya. Tapi tak ada keluar yang apa, ignore. Okey, cuba pergi dekat file. Ada tak button, atas tu sign in? Dekat bawah file tu ada tak button sign in? Sekejap, kita kena buka kita punya slide apa-apa je lah kan? Ah ya, buka lah slide PowerPoint. Mana-mana PowerPoint. Start up. Buka PowerPoint kita. Okay, lepas tu? Okay. Bila kita dah daftar, okay, dia akan keluar paparan macam saya tunjuk tadi ni. Ni, mana tadi? Ni. Dia akan keluar ni. Welcome to apa ni semua ni. Dia tak ada keluar yang tu. Okay, kalau tak keluar yang ini, ini technical ya, kena pergi kat bahagian option, kita kena ambil add in. Dia ada duduk kat situ, dia tak keluar. Tak apa, nanti saya tunjuk dia punya technical tu. Dia kena pergi dekat option kat luar. Okay, option. Lepas tu yang add in ni. Ya, yeah, klik dekat add in. Okay, add in. Lepas tu, ni. Ada tak? Class point. Ya. Klik itu lepas nanti. Lepas tu tekan keluar. Okay. Ya. Yeah. Nanti dia akan keluar dekat PowerPoint tu. Alright. Sekejap, cuba. Okay. Tak ada apa pun yang berlaku. Okay, tak apa. Nanti saya terangkan balik. Ya? Yeah? Okay. Okay, sekarang ni saya nak bagi link kehadiran. Okay, saya takut sebab nak hujan ni sebenarnya. Okay, saya bagi link kehadiran. Okay, link ni isi. Dan nanti akan keluar sijil. Lah. Kehadiran ni sijil lah. Okay, ni link kehadiran. Okay, link kehadiran saya bagi dekat chat ya. Sebab saya takut nak hujan ni kan. Okay. Masuk dekat dalam ni kan? Kenapa tak masuk dekat dalam? Okay, tak apa. Nanti saya buat screenshot. Saya tunjuk dalam grup lah. Ya? Yeah? Yang tak keluar ignore tu. Ya, nanti saya tunjukkan saya bagi gambar-gambar lah. Okay, sebab dia kadang-kadang memang dia duduk dekat bahagian option tu, dia tak keluar dekat PowerPoint tu. Okay, so saya dah bagi link kehadiran. Okay, nanti saya isi dalam SPLKPM. Dan tengok dekat email, nanti akan keluar sijil lah. Okay, sijil tu macam ni. Sekejap ya, saya buka. Saya dah. Okay, so saya rasa itu saja perkongsian kita untuk hari ini. Okay. So terima kasih banyak-banyak. Okay, atas kesudian rakan-rakan untuk bersama dengan saya. So saya mohon maaf lah sekiranya ada apa-apa yang terang. Okay, kita boleh bincang lagi selepas ini. Okay.